Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa edisi Ahad. Kembara kenali Borneo diteruskan dari Miri ke Bintulu melibatkan jarak sejauh 200 km. Yang Dipertuan Agong dan Raja Permaisuri memulakan perjalanan awal pagi tadi diiringi sambutan meriah dari warga Miri. Dalam perjalanan yang dipandu sendiri Al Sultan Abdullah, konvoi sempat singgah di sebuah kedai minuman bagi membeli Mino Dinosaur kegemaran baginda. Pasangan diraja itu kemudian tiba di kampung Bungai di Bekanu Miri bagi menyantuni penduduk setempat tengah hari tadi. Perkampungan masyarakat Kedayan di pesisiran pantai terletak kira-kira 50 km dari pusat bandaraya Miri. Berangkat sama menyertai konvoi kembara, pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Ali Ibrahim Alam Shah dan Tengku Fatimah Raja Kolonel Tengku Amir Nasir. Pasukan petugas khas yang ditubuhkan bagi menyiasat dakwaan salah laku di Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ berkaitan pendaftaran nombor plate klasik kenderaan wajar dianggotai Ketua Pengarah JPJ, Datuk Rosbia Gustaha. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata pasukan petugas khas itu sememangnya memerlukan penglibatan penuh JPJ yang mempunyai maklumat dan akses berkaitan dakwaan salah laku yang disiasat. Datuk Rosbia Gustaha yang dianggotai pasukan petugas khas itu baru dilantik sebagai KPJPJ pada 19 Jun lepas. Beliau tidak mempunyai kepentingan dalam isu disiasat. Beliau bercakap demikian pada sidang media selepas persidangan parti DAP 2023. Dua permis yang dijadikan pusat panggilan untuk mempromosikan penjudian dalam talian dengan menyasarkan mangsa dari Bangladesh diserbu polis dalam operasi di Lembah Kelang Jumaat lepas. Ketua Polis Daerah Brickfields, Assistant Commissioner Police Aimi Hizam Abdul Syukur dalam pernyataan memaklumkan, menerusi serbuan itu, 12 individu termasuk 6 lelaki warga asing berusia 19 hingga 37 tahun ditahan. Pelbagai barangan elektronik dirampas termasuk komputer, telefon bimbit, kad akses dan 3 pasport serta kunci rumah. Pemeriksaan awam mendapati terdapat unsur mempromosikan perjudian dalam talian menggunakan laman sesawang. Semua suspek yang ditahan berperanan sebagai penyelia dan pegawai khidmat pelanggan. 6 lelaki yang ditahan direman 3 hari sehingga esok, manakala bakinya direman 4 hari hingga Selasa. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 420 Palang 120B Kanun Keseksaan dan Seksyen 4-1 Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Terengganu lupus 379,400 batang rokok seludup bernilai RM1.2 juta. Pengarahnya, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Abdul Majid berkata, rokok pelbagai jenama itu dirampas April lepas dalam serbuan yang dijalankan pegawai serta anggotanya di Kuala Besut. Menurut beliau, proses pelepasan rokok itu menggunakan mesin pengisar. Sisanya akan dibuang di tapak pelepasan sampah Majlis Bandaraya Kuala Terengganu, Sungai Ikan di Kuala Nerus. Dalam pada itu, beliau menegaskan APMM akan menjalankan pemantauan secara berterusan bagi mengekang aktiviti penyeludupan rokok. Pelajar Kolej Vokasional Kuantan Pahang maut selepas terbabit dalam satu kemalangan di kilometer 282.8 LPT2 Jalan Kuala Terengganu menghala ke Kuantan Pahang pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 6 pagi tadi, mangsa Muhammad Faris Adham Khairul Azri 18 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian akibat kecederaan parah di bahagian kepala dan badan. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanya Ramlan berkata, kemalangan tersebut berlaku apabila motosikal yang ditunggang masa hilang kawalan sebelum berkesil pada penghadang besi dan merempuh pembahagi jalan. Mangsa kemudian terseret hampir 90 meter dan dipercayai dilanggar beberapa kenderaan. Baik, laporan itu mengakhiri berita semasa. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.